So hari ni kita ada satu benda special sikit eh. Bukan macam biasa, straight to the point lah. Hari ni kita tak pasang body kit. So sekarang kita nak cerita pasal projek yang agak besar sikit lah. Kali ni kita nak buat white body untuk kereta customer ni, kereta Nado Grey ni. So kita akan white body kan dia, okay, white body Evo. So kereta owner dah hantar semalam. Jadi hari ni kita akan pergi tukar rim dulu, okay, sebelum masuk bengkel untuk buat white. Rim dah ada kat dalam, okay. Rim berkilat mengelip lagi ni, okay. Dah ada kat dalam rim. Kita nak pergi pasang tayar dengan rim. Lepas tu rim ni kita nak trade in lah. Sebenarnya nak jual, sebenarnya boleh jual ni dalam 1000, boleh jual dengan tayar. Cuma sebab nak cepat, terpaksa tolak kat kedai. Okay, so ni tayar dah ada. Tayar 265, kita pakai 265, 35, 18. Rim 10JJ tak silap, set 12 rasanya. Lebih kurang aku punya kot, tak silap. So kita nak pergi tukar tayar dulu lah. Lepas tu baru masuk bengkel, hantar bengkel untuk kita tukar kulit dia, tabuk kulit dia. Okay, yang standard ni sekarang actually baru je siap buat fender baris V2 ni, tapi owner dah tak sabar nak buat white body. So ni kita akan buka, nanti kita akan up for sale lah ni. Ni baru pasang je sebenarnya ni, sebulan, dua bulan macam tu je ni. Bumper baru ni, skirt. Right, so kita walk through sikit kereta ni sebelum jadi white body guys. Kita walk through sikit. Okay, actually dah handsome tapi nak buat white body Evo. Okay, kali ni kita akan buat white body Evo pakai panel original eh, bukan fiber. So aku rasa aku nak record progress pun tak dapat sebab bengkel dengan tempat aku pun agak jauh. So kita update status je lah nanti bila dah siap eh. Lepas tu kita borak-borak sikit lah. Okay, so kita nak pergi kedai rim dulu, tukar rim. Stay tune. Yang belum subscribe boleh subscribe, follow dan like. Okay, ada komen boleh tanya. So kita dah letak tayar dalam ni, rim 2 biji, belakang 2 biji rim. So kita nak pergi kedai tayar. Okay, jom. Sekarang kita dekat kedai tayar, nak masuk tayar ni. Kita dah siap pasang tayar tadi dengan rim, preparation untuk masuk white body. Okey, so malam ni kereta ni akan check in bengkel untuk kita operatekan dia. Okey, tengok kalau tak ada white body 10.5 JJ, ha dia dek kita keluar. Dan macam biasa kita tengok kat wajah Wira kan, buat macam ni. Nanti dah masuk white body baru dia menambah. Okay guys, stay tune. Yang belum subscribe, sila subscribe, follow Vlog Conversion. Kereta ni ke white body, okay? Stay tune. 8:01 PM. Okay gang, malam eh. Ini kita tengah nak pergi deliver kereta ni dekat bengkel lah ni, untuk buat projek white body. So ni tengah tunggu member kita kejap ni. Ni abang pomen kita eh, malam ni. Nanti kereta ni kita nak tinggal sana. So kita tengah tunggu abang MA. Mana abang MA belum sampai lagi. So nanti kita sambung. Alright. Abang MA.
dah sampai dekat port rahsia untuk kereta check in tengah malam ni. Buka bonet belakang je.